Okay, dalam video kali ini, kita akan membincangkan pula tentang impulsive force. Okay, sebelum ni cikgu dah bagi contoh tentang follow through action yang tu berkaitan dengan macam mana kita nak meningkatkan impulse. Okay, dengan buat follow through dalam bermain bola sepak. So, kali ini kita nak bercakap tentang impulsive force. So, kita kena recall balik apakah itu impulsive force dan apakah itu impulse. Okay, so dalam video yang sebelum ni kita bincangkan tentang impulse. Jadi impulse tu ialah perubahan momentum. Manakala impulsive force ialah kadar perubahan momentum. So in English we call that the rate of change of momentum. So bila kata rate of change of momentum, maksudnya kat sini kita ada perubahan momentum yang dibahagikan dengan masa. So itulah impulse. So cikgu tuliskan dalam bentuk formula. So F equals to, okay, change of momentum is mv, okay, which is your final momentum, minus mu, your initial momentum, divide with time. Okay, so ini ialah rate of change of momentum which give us the impulsive force. So kita tengok situasi ataupun gambar 2.9 tentang car collision test. Okay, car collision test ni sebenarnya dibuat di kilang, di mana selepas mereka menyiapkan satu model kereta dan dia nak uji ketahanan kereta tu, dia akan buat collision test. Dia akan buat pelanggaran kereta. So kalau awak nak video macam mana collision test ni dibuat, awak boleh pergi ke YouTube dan just Google for car collision test. Dan awak boleh nampak beberapa pelanggaran. Okay, so collision causes a car to stop and experience a change in momentum. So dekat depan kereta kita tu dipanggil crumple zone. Okay, so the crumple zone of the car extends the impact time during collision. So as a result, the magnitude of the impulsive force on the car is reduced. So katakanlah kita ada satu lori. Okay, so kita tengok lori. Selalunya kalau nampak lori, driver tu betul-betul ada dekat cermin lori tu. Okay, berbanding kalau kita ada satu lagi kenderaan, katakan kereta. Tambah-tambah kalau kereta Rolls Royce tu, so dia punya depan ni panjang. Okay, so dia driver kat sini. Okay, so bahagian depan ni lah yang dipanggil crumple zone. Kalau kita tengok pada lori, dia punya crumple zone tu sangat pendek. Tapi selalunya jika berlaku pelanggaran antara lori dengan kereta, selalunya lori ataupun pemandu lori jarang mengalami kecederaan yang tinggi kerana dia berada di kedudukan yang agak tinggi. Walaupun crumple zone dia pendek. That's why lori boleh di-design ataupun direka dengan bentuk keadaan crumple zone yang tidak begitu panjang. Kerana dia berada di posisi yang tinggi. Tapi kalau kereta yang duduk yang lebih rendah ni, kita kena buat crumple zone yang lebih. So crumple zone ni akan menyebabkan masa impact pelanggaran tu menjadi panjang. So katakan kereta ni, okay, nak berlanggar dengan objek di depan ni. Ketika pelanggaran berlaku, impact yang terkena pada kereta ni untuk sampai kepada driver ni, okay, akan jadi kecil. Kenapa? Kerana masa pelanggaran ni panjang. Okay, so ini dapat dibuktikan dengan formula yang cikgu tuliskan di awal video, which is F equals to mv minus mu over t. When your t value is high, okay, your F value will be reduced because F is inversely proportional with T. Okay, so ni ialah hubungan songsang, kan? Okay, so bila relationship songsang, okay? So, bila T bertambah, maka F akan berkurang. Impulsive force, so maksudnya daya pelanggaran dia tu, impulsive force dia tu akan jadi kecil. Jadi kecederaan kepada driver ni akan dapat dikurangkan berbanding kereta yang tidak mempunyai crumple zone ataupun crumple zone-nya terlalu pendek. Lepas ni bila awak dah ada lesen, dah kerja nak beli kereta, awak dapatlah tengok perbezaan kereta. Okay, yang mana awak nak beli. Okay, ikut gaji jugalah, kan? Okay. So sekarang cikgu nak bawa awak pergi ke satu lagi situasi impulsive force, tetapi kali ni kita tak nak time impact tu yang panjang. Kita nak time impact dia pendek je. Kenapa pula?
Sebab kita nak menghasilkan impasif force yang tinggi. Contohnya macam kita nak buat sambal belacan. Okey, kita ada lesung batu dengan anak batu ni. We call that mortar and pestle. Okey, so mortar and pestle ni kita nak menghasilkan force yang tinggi kan? So kita buat formula tadi. Okey, jap cari tukar ink. Okey, so impasif force F equals to MV minus MU over T. Kita nak apa tadi? Kita nak force tinggi kan? Kita nak hentakkan tu kuat kan? Jadi disebabkan F ni berkadar songsang, berkadar songsang punya nama dia. Okey, untuk dapatkan force yang tinggi, so T kita kena rendah. So T rendah maksudnya awak hentam anak batu kepada lesung batu ni dalam tempoh yang pendek. Awak pernah nampak ke orang guna lesung batu ni? Pernah ke dia buat gerakan slow je nak hentak bola, hentak bola pula. Nak hentak cili tu? Tak kan? Dia akan buat dengan laju. Kenapa dengan laju? Untuk meningkatkan impulsive force. Okay? So, awak boleh baca dekat dalam kotak pink ni. Dia tulis, a pestle moving at high velocity is stopped by a hard mortar in a short interval of time. So, a large impulsive force is produced. Okay, so maksudnya makcik-makcik yang dekat DS tu nak masakkan awak tu semua pun guna fizik. Betul kan cikgu cakap? Fizik tu ialah king of science.